Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini, saya nak kongsikan dengan anda satu mechanical gaming keyboard yang murah sesuai untuk marahin. Harga dia tak sampai RM100 Malaysia. Dia datang dengan yellow switch. Feeling typing memang nice gila lah. Perkenalkan, Leven K780. So, tanpa berlengah lagi, jom kita tengok keyboard ni dengan lebih detail. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Let's go. Okay guys, ini Leven K780. Packaging dia quite nice untuk sebuah mechanical gaming keyboard yang budget. Bila kita beli tu, kita akan terus dapat dia punya keyboard and dia punya kabel jenis detachable. Dia bagi kepada kita satu kabel USB-C ke USB-A. Kemudian di dalam ni tak ada apa-apalah. Even keycap puller pun tak ada guys. Alright, kita letak tepi dan kita tengok dia punya main product. Untuk pengetahuan anda, K780 ni sebenarnya dia datang dengan beberapa pilihan warna. Keycap dia memang dah datang design-design yang bagi saya quite atraktif. Nanti anda tengok dekat link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Okey, kita tengok dia punya physical dahulu guys. Jadi Leven K780 ni adalah sebuah keyboard yang form factor dia 78 lah. Ada 78 key kalau kita kira satu persatu. Cuma yang lucu dekat Leven K780 ni, instead of dia bagi kepada kita dedicated F1, F2, F3 ataupun F punya key, function punya key, dia bagi kepada kita numpad dekat belah kanan ni. So, bagi saya ini adalah satu kelemahan lah sebenarnya. Saya lebih prefer ada function key berbanding dengan numpad ni. But setiap orang mempunyai taste yang berbeza kan. And apa yang menarik tentang dia punya design ni juga adalah dia ada satu dedicated island untuk arrow key. Jadi, untuk adapt dengan keyboard ni bagi saya tak ada masalah langsung. Kemudian kalau kita tengok di bahagian bawah keyboard ni, dia ada stand, which is dia ada dua level stand dekat sini. Anda boleh buy key dan ada rubber feet. Ada 1, 2, 3, 4 rubber feet. Based on dia punya chassis ni kan, kita boleh tahu yang Leven K780 ni mungkin dia ada wireless version. Cuma dekat Shopee saya tak jumpa K780 yang ada yang wireless lah. Alright, kalau kita tengok dia punya profile pula, dia punya profile dia pakai OEM punya profile. Senang, memang ergonomi, senang untuk kita guna. Jadi design yang saya beli ni dia main dengan warna hijau. Ini hijau gelap sikit, lepas tu ada hijau yang pastel sikit dan juga warna putih. Macam saya beritahu kepada anda tadi, dia datang dengan beberapa pilihan design, but yang ni yang paling saya suka lah. Dekat spacebar dia ada branding Leven. Lepas tu mana-mana key yang sharing button anda boleh nampak lah mereka tulis dekat dia punya keycap ni. Tentang keycap pula kan, keycap dia ni pakai material ABS biasa, bukan jenis double shot, and legend dia bukan jenis see-through. Dia print atas ni untuk kedua-dua function. Anda boleh tengok dia huruf L dan juga page up dekat sini. And untuk makluman anda, mana-mana keycap yang pakai material dan juga pattern yang macam ni, bila kita guna dia dalam satu jangka masa yang lama, dia punya surface ni akan jadi glossy sikit, which is tak cantik lah kan. Dan K780 ni dia menyala dengan, nak kata RGB pun tak, tapi dia punya LED tu dah fix dengan 1, 2, 3, 4, 5 zone. Untuk dia punya RGB ni, untuk dia punya warna memang kita tak boleh tukar dah. Untuk yang warna orange, dia akan kekal orange lah. Dan untuk warna biru, warna hijau, warna pink dan juga warna orange sekali lagi. Kenapa ada dua orange pun saya tak pasti. Tapi untuk setiap warna ni kita memang tak boleh ubah. Apa yang kita boleh ubah ialah dia punya efek nyalaan tu. So untuk tukar dia punya efek nyalaan, cara dia senang saja. Kita tekan FN button dan juga bracket belah kanan ni ada sebanyak 17 efek yang kita boleh pilih. To be honest dengan anda, nyalaan dia quite nice lah. Untuk sebuah keyboard yang berharga bawah RM100 Malaysia, saya boleh puji dengan dia punya LED ni. Ada Tetris punya efek, ada wave punya efek, ada juga ripple punya efek. Anda boleh main-main, cari yang anda suka. Dan macam tadi saya cerita, untuk LED kita tekan function button dan juga dia punya bracket button dekat sini. Lepas tu kalau kita nak baiki dia punya speed, kita tekan FN button dengan arrow belah kanan dan juga belah kiri.
Kalau kita nak baiki dia punya brightness, kita tekan FN button dan juga arrow atas dan juga arrow bawah. Dekat sini pun kalau anda tengok dekat A, S, D, F, bla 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 and so on ni, dia pun ada second function, dia ada media key punya function, which is normally untuk 78% keyboard ni, dia punya benda-benda media key ni ada dekat dedicated function button. But macam saya bagi tahu kepada anda tadi, apa yang lucu dekat Leven K780 ni, dia instead of dia bagi kepada kita dedicated function button, dia bagi kepada kita numpad. Siapa-siapa yang suka main number, mungkin anda sukalah dengan Leven K780 ni. Alright, seterusnya saya nak cerita tentang dia punya switch. Dia datang dengan 3 pilihan switch, but yang saya pilih ni adalah yellow switch. And masa mula-mula saya try keyboard ni, saya impress jugalah dengan harga RM100 Malaysia, dengan harga bawah RM100 Malaysia. Feeling typing, audio, bukan audio lah, bunyi yang kita dapat bila kita tekan keyboard ni sangat nice. Okey, saya demo kepada anda. So, bunyi keyboard ni bila kita hentak-hentak dia punya button kan, bagi saya quite nice lah. Dan feeling typing pun saya suka. Sebagai kesimpulan, untuk sebuah keyboard yang berharga bawah RM100 Malaysia, atau lagi tepat kalau saya kata RM89 Malaysia, Leven dah offer a very good product kepada user lah. First kali saya suka dengan pattern ataupun corak yang dia bagi kepada kita. Macam yang saya pilih ni, ada hijau pastel tambah dengan hijau gelap sikit, dan dia combine dengan warna putih, which is kena dengan saya punya jiwa. Dia punya LED, walaupun dia bukan full key RGB punya LED, dah good enough untuk sebuah mechanical keyboard entry level. Boleh lah anda nak show off dengan kawan-kawan yang anda pun ada kedai tom yum anda sendiri. Lepas tu dia punya keycap pun sedap untuk kita tekan, walaupun dia bukan jenis double shot ABS, and dia print sahaja dekat atas tu. Switch dia bagi 3 pilihan, yang saya guna ni yellow switch, and saya suka dengan typing experience dekat keyboard ni. Kalau anda berminat untuk beli Leven K780 ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berabah. Jumpa lagi.